Banyaklah benda bermain dalam fikiran saya sama ada majikan saya terima dengan keadaan saya macam ni. Nama saya Nolisa. Saya bekerja di bahagian partikular Monek Timber Sdn Bhd. Tudung masuk dalam mesinlah. Saya ingat benda tu saya boleh tarik. Boleh tarik. Lepas tu termasuk tangan sekali. Lepas tu tangan tu termasuk dalam mesin tu terputuslah time tu. Doktor sahkan puan tangan puan tak dapat disambung. Saya cakap dia cakap kena potong. Saya cakap okey. Dia macam agak heranlah sikit. Selalu orang mungkin benda tu tak akan boleh terima dengan cepat. Tapi terima tak terima pun saya kena terimalah. Sebab orang cakap Allah tu tak akan ambil kita sesuatu yang dari luar kemampuan kita.